东西一下。等一下我要喝。Baru selesai beli fon untuk Hazim. Sebab kesian si Hazim, telefon dia dah rosak. Before ni dia pakai Vivo V3 S. Tapi dah problem, dah sebulan dua bulan dah. Lepas tu dia pun good boy je sepanjang cuti sekolah ni. So kira bagi reward lah dengan dia. Kita bagi dia fon baru. So kita tengok reaction dia kat rumah nanti macam mana. Tengoklah nanti macam mana. Aku pun tak tahu. Hazim tu anak aku nombor 3. Tahun ni 2019, umur dia 8 tahun, darjah 2. Dah masuk darjah 3 dah. So ni yang aku belikan untuk dia tadi. Murah-murah aje. Ada orang clueless, baru bangun tidur, suruh makan dulu. Saya tak tahu cerita. Makan, Jim. Hello. Saya main Green Craft. Saya nak main sama-sama dengan Jim. Dia tahu dah saya telefon. Hah? Saya main telefon dengan Jim. Tak ada telefon. Tapi tempat je bukan. Mana telefon awak? Dah tak ada. Saya kan telefon. Mana telefon awak? Tak usah. Betul-betul. Kesian. Muka kesian tak? Muka kesian tak? Nangis lho. Nangis lho. Muka sedih saya ada telefon lho. Nangis lho. Tak nak. Macam ni nak. Macam tu muka nangis? Tak. Ajar Abang Hajim lho. Macam mana nangis? Tak. Sedih lho. Sedih. Tak. Hajim. Peace. Okay. Apa ya? Itu aku. Telefon kamu. Telefon kamu. Telefon aku. Jadi boleh nak main sama-sama dengan saya. Kan. Ya, apa tu telefon kamu? Saya tolong. Terbalik. Wow, telefon baru. Kamu ada charger? Balik. Apa tadi balik? Abang apa? Aja ada charger. Bos tahu. Terbuka. Wow, telefon baru. Sarung kamu ada juga. Ai. Ya. Nah, sarung kamu. Sarung kamu. Ai. Betul lah. Ai. Kamu kasih gembira pun. Cuba nama ni dulu. Buka telefon. Buka sarang. Buka apa? Buka telefon. Sekarang. Apa ni? Ni. Lain juga apa telefon lagi? Pakai sarung tu. Pakai sini. Kita sarung kah? Hello. Tak ada bunyi apa-apa dah. Kita tak boleh dengar. Hello. Ya, sudah apa charger sini. Ya, Jim, jom main Jim Cup. Nak? Apa pun Jim Cup? Jom. 50, jom main Jim Cup. Jim, jom main Jim Cup. Pasal tu apa saya? Kamu kasih ada perasaan pun.
Ay, anda por esta putaca. Andi te di. Yey, yey. Ya se ha hecho. Se ha llenado esta solo. Nangis lo. Padahal apa? Padahal apa? Terima kasih papa. Iya, Jack. Nangis. Nangis lo. Bukan ambil kata nangis. Bukan nahan nangis. Kau nangis. Kata nangis. Apa tadi? Awak tak ada telefon? Ha? Telefon awak rosak. Helah yang tadi. Nangis lah, nangis lah. Dengar cakap lah. Menakal? Buat apa? Telefon. Nampak setelefon lah. Mak, boleh? Okey. Ha? Okey. Dah, bye-bye. Ajim, jom, Ajim, Ajim. Bye. Jom, jom, Ajim, kau sama-sama dengan saya. Jom, Ajim, Ajim, kau. Belum mandi lagi, mandi sekarang. Mandi. Macam mana saya, Ajik? Ni. Saya juga, macam mana, Ajik? Cita saya, Ajim. Budak tak pahal. Budak tak pahal. Ojek. Main apa tu? Minecraft. Apa tu? Nah, bye-bye. Bye-bye.